Pasangan suami isteri yang ditahan reman sejak 6 Januari lalu bagi membantu siasatan kes penyelewengan kutipan zakat, Majlis Agama Islam dan Adat Melayu Perak sebanyak RM9.62 juta dibebaskan dengan jaminan bond mahkamah hari ini. Magistrik Farah Nabiha Muhammad membenarkan permohonan polis untuk membebaskan lelaki berusia 50 tahun dan isteri berusia 53 tahun itu dengan jaminan bond sebanyak RM50,000 setiap seorang. Mahkamah mengeluarkan berita itu mengikut Seksyen 118 Kanun Tata Cara Jenayah di Mahkamah Magistrik Ipoh hari ini. Terdahulu, pasangan suami isteri itu tiba di Kompleks Mahkamah Ipoh sekitar pukul 9.30 pagi dengan tangan bergari dan diiringi anggota polis serta peguam ke kamar mahkamah bagi permohonan bond jaminan. Menurut pengarah Jabatan Siasatan Jenayah Komersial Bukit Aman, Datuk Seri Ramli Muhammad Yusof, siasatan dijalankan selepas syarikat itu dipercayai gagal mendepositkan zakat bermula Mac hingga September 2023. Kedua-dua suspek yang bertindak sebagai ejen kutipan zakat itu direman selama 7 hari sebelum disambung 3 hari lagi dan berakhir hari ini.